Assalamualaikum. Hari ini saya buat ayam masak kicap berempah. Satu lagi menu lauk yang mudah yang sesuai untuk dimasak oleh sesiapa saja walaupun anda baru nak belajar memasak. Saya gunakan sebiji bawang besar, hiris secara kasar. Saya gunakan juga 5 biji bawang merah yang juga dihiris secara kasar. Dan 2 hingga 3 ulas bawang putih bersama dengan 1 inci halia. Menu ni memang menggunakan bawang yang banyak. Kuah yang pekat nanti memang hasilnya datang daripada bawang yang kita gunakan. Kesemua bahan hirisan ni kita akan masukkan ke dalam balang blender bersama dengan sedikit air. Air tu tak perlu banyak sangat, agak-agak cukup untuk kita mengisar saja. Kisarkan sehingga halus. Ketepikan dulu bahan kisar. Saya gunakan setengah ekor ayam. Daripada seekor tu dipotong 12, saya ambil 6 bahagian. Dan kelak-kelakan, beratnya lebih kurang 750 gram. Masukkan 1 sudu kecil garam. Garam ni jangan letak banyak sangat takut nanti terlebih masin pula. Sebab nanti kicap tu pun dah masin. Masukkan sekali 1 sudu kecil serbuk kunyit. Gaulkan hingga sebati. Sama seperti kita nak memasak ayam goreng. Panaskan minyak masak secukupnya dan gorengkan ayam sehingga masak. Tak perlu terlalu garing sangat ya. Dan jangan masukkan ayam yang banyak sekaligus setiap kali kita menggoreng. Macam di sini saya hanya masukkan 3 ketul sahaja sebab kuali pun tak besar sangat. Ayam kita tak boleh goreng dalam api yang perlahan dan goreng lama. Nanti jadi keras ya. Bila nampak ayam telah pun masak dan dia telah pun bertukar warna menjadi sedikit kepirangan, bolehlah diangkat. Gorenglah sehingga habis kesemua ayam. Minyak gorengan ayam tadi saya akan gunakan balik. Masukkan ke dalam kuali yang lebih besar dan panaskan. Kemudian tumiskan bahan yang telah pun kita kisar tadi. Ini air bilasan daripada pengisar tu. Masukkan sekali bersama dengan 3 tangkai daun kari. Ini rempah 4 sekawan, kayu manis, bunga lawang, cengkeh dan juga pelaga. Tumiskan sehingga harum. Saya gunakan 1 sudu besar cili kering yang telah pun dikisar. Kalau anda nak gunakan cili buah pun boleh. Dan kalau suka lebih pedas, boleh letak lebih. Saya juga masukkan 2 sudu besar rempah kari ayam. Gunakan api perlahan dan sentiasa dikacau. Sebab terpercik, jadi saya tutupkan sekejap. Dan kacau sekali-sekala untuk mengelakkan hangus. Bila nampak terbit minyak seperti ini, anda tak boleh gunakan api yang kuat. Gunakan api yang perlahan sahaja. Teruskan mengacau dan biarkan rempah kelihatan garing sedikit. Barulah masukkan garam secukupnya. Garam pun anda tak boleh masuk banyak sebab nanti kita nak masukkan kicap takut terlebih masin. Lagipun ayam goreng tadi pun kita dah letakkan garam. Masukkan sekali gula melaka. Gula melaka ni akan menambahkan sedap lagi masakan kita. Air asam jawa ni pun anda tak boleh masukkan banyak sekaligus. Takut nanti tak jadi masak kicap, jadi masak asam pula. Kacaukan hingga sebati. Seterusnya, bahan yang paling penting iaitu kicap. Saya gunakan 1/4 cawan kicap lemak manis. Masukkan bersama dengan ayam yang telah kita gorengkan tadi. Saya tak masukkan air pun sebab masakan ni dia bukanlah jenis berkuah. Dia jenis yang kering sahaja, tapi jika anda suka lebih berkuah, boleh masukkan sedikit air. Sambil masak ni kita sambil rasa ya. Apa yang tak cukup kita tambah. Masak sekejap lagi sehingga semua bahan bersalut dengan ayam dan juga sehingga kuahnya menjadi pekat, boleh matikan api. Sedia untuk dihidang bersama dengan nasi putih ataupun kalau nak makan dengan nasi minyak pun sedap. Kalau anda penggemar masakan yang berasaskan kicap, anda wajib cuba menu ni. Selamat mencuba semua. See ya.